Ni, tengok ni. Aku baru beli. Baru tu big butik, boh. Boh, siap bagi loko-loko ni. Apa kelah? Big bagus lah. Bagi tebalai ni, boh. Aku je ni. Mu tengok ni. Telefon aku boleh. Power bank aku boleh. Semua gak apa ada. Telefon pun pecah-pecah. Big kecil. Aku bunyi kata ada sugar mami sore-sore. Tapi tak, tak ada kau satu. Tapi ya, aku tak mau ada. Aku mau ayak tak, tak mau ada. Okey, habis dah. Ya. Tu. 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 Onda tu weh. Ikin nak bo. Bo je eh hati teno lu. Tu kau mak. Bo itu. Sen gap bo jado. Ai, bala ai sen ni. Eh hati tu nak jadi. Gak sini mana aku pergi. Aduh. Ya rah dia. Ada masa aku. Macam ye ye. Itulah tak kena ada segera mami. Sore bu, kalipu sore bu. Kereta sore bu, muka. So, dah kalah. Rio, dah kalah. Okey. B. Ayah nak cakap ni. B. Bini nyata. Ayah nak cakap ni. B. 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 Aduh, dah sakit ya. Sakit, B. Maaf, B. Goto ya. Kenapa? Boleh jatuh. Tak tahu lah, apa tu. Oh, kat sini masih kosong lagi. Dah kosong lagi. Bih, tengah aku sakit, Bih. Pak, kena gap buluk ni. Sakit. Sakit itu potong. Oh, no, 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 no. Fuh. Sakit kau ya. Apa nak lepas ni, bisa pubat dah. Bih. Ya. Ya. Bih. Bih nak minta tolong sayang boleh tak? Bih nak minta tolong apa? Bi rasa Bi nak tukar spon ni baru lah. Kenapa yang dah ada tu? Tak ada lah. Yang lama tu Bi rasa dah boring lah sekarang nak bakar. Pak! Kalau boleh Bi tukar hak baru je. Berapa semua harga? Tak banyak pun dah ada. RM3,000. Pak! Dia yang ada? Baru Bi minta duit. Tak apalah, gua si bagi ya. Janganlah merajuk, Bi. Bi. Tak apa. Nanti malam, I back in, eh. Okey. Nanti. Tak apalah. Bi. Yo. I nak naik duk dah. Boleh tak? Naik duk? Haa. Nak buai-buai. Nak buai? Ini dah. Asli lah. Bi ayo dah. Bang. Okey, tak pergi. Itu biasa tu. Itulah aku nak beli. Boleh. Tapi
Bi suaplah nasi kat Dali dulu. Dali nak suruh Bi suap nasi. Ada-adanya. Bi, suaplah nasi kat Dali. Nak buat deh. Suaplah Bi nasi. Bang. Bagi tua pun kawin dengan dia, okey kena win. Kita pun sabar dengan Mama Ikan ni. Mana betul? Mama Ikan yang kena komunikasi banyak macam aku nak berapa semua boleh. Tapi dia aku nak kasi ilmu dia. Aku dengan Mama Ikan aku, Allah, bergerak sungguh. Tepek dengan aku mati. Gimana mana dengan mati-mati? Geli aku. Bapa manja apa kan? Belum manja omong aku. Oh, tu lah. Tak sing tu. Manja lajuk dengan aku. Kita ni tak lapuk. Dia tak lapuk lagi. Mana? Cukup dulu. Akhir. Mak isi aku ni. Ini bela. Bela. Saya tak bela dengan mana? Bagaimana bela? Kalau kecil, dia tiga empat kali. Hai tu, dia suruh aku suap makin dia. Kamu suap? Dia juga nak suap bahasa. Sini sangat mu. Aku pun suap tu kan. Oh. Oh nak ke? Kan nak betul. Lekak. Aku patok dia. Jangan buat.
Kepiok kat sahut. Apa baik air dengar atuk mon. Dia sahut memang kepiok. Tak apa. Sakit tu malam. Sakit tu.